Kolenerus. Kolenerus, lepas tu Bayan Baru, Menteri jawab. Terima kasih, Speaker. Cukup, Pak. Bila kita bincang usul ini, ia menggambarkan betapa kerajaan terpaksa cover begitu banyak perkara melibatkan cukai GST ini. Dan terakhir ini, isu berkaitan dengan OKU. Pertamanya, kita bermula dengan cara yang silap, dasar yang silap. Seperti mana kita tegaskan dalam banyak ucapan di Parlimen, bahawa dasar mengambil cukai daripada orang yang tidak patut diambil cukai, itulah menyebabkan cukai ini menjadi zalim. Kerana konsep cukai ialah tu'khaz min aghniyaihim wa tu'ta fuqara'ahum, diambil daripada orang kaya, diagih pada orang miskin. Tetapi hari ini kita terpaksa terkapai-kapai untuk mengecualikan CA dan CB, dan hari ini kita bincang tentang OKU. Dasar cukai GST yang mengambil cukai daripada semua barang kecuali yang dikecualikan, itulah yang menyebabkan kita hari ini teraba-raba. Sepatut dasar yang betul ialah dikenakan kepada senarai sekian-sekian, erti pengecualian besar itu berlaku pada rakyat. Jadi saya rasa sampai masa kerajaan kena fikir balik apa yang dicadangkan sebelum ini untuk menarik kembali GST ini. Kerana tak ada seorang pun rakyat Malaysia yang gembira dengan GST ini, walaupun kita kata memberi sumbangan besar kepada kerajaan. Jadi saya harap kerajaan fikir baliklah tentang cukai GST ini, agar jangan ada lagi akan datang, sidang akan datang, datang lagi usul-usul yang seumpama ini untuk mengecualikan lagi orang-orang OKU dan sebagainya. Terima kasih. Terima kasih,